aktiviti berkumpulan seperti aktiviti berkumpulan di luar seperti konvoi motosikal sudah dibenarkan sejak Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP bermula 10 Jun lalu. Memulakan semula aktiviti kumpulan pemilik motosikal Harley Davidson atau Harley Davidson Owner Group HOGR77 muncul kumpulan pertama mendapat kelulusan mengadakan konvoi di sekitar ibu kota dengan mematuhi SOP yang ditetapkan. Laporan bersama Tina Rina. Konvoi motosikal tersebut disertai oleh 50 pemilik motosikal Harley Davidson diiringi 10 muscle car. Konvoi yang bermula dari ibu pejabat kumpulan itu di Jalan Ampang bergerak melalui sekitar pusat bandar termasuk Dataran Merdeka dan beberapa pusat tumpuan pelancong. Pengarah HOGR77 Kuala Lumpur, Larry Yap, yakin konvoi mereka akan menjadi contoh yang baik kepada konvoi motosikal lain. We follow the normal SOP for registration, so we will separate dalam 3 group lah. Dalam rumungan tak lebih daripada 20 motorcycle, individual group. So dalam 3 group for the convoy. Hope this one is a new norm life that we are following the procedure for everyone to see, then there's a awareness. Sementara itu, Ketua Konvoi Nur Isyam Abu Bakar meluahkan rasa gembira di atas kebenaran berkonvoi semula selepas hampir 3 bulan dihentikan. Saya diberitahu oleh pihak PDRM, kami adalah konvoi yang pertama dilaksanakan sewaktu PKP. Dan ini mendapat pengiktirafan dan juga kebenaran daripada pihak polis. Walaupun keinginan membuat, jangan dilupa prosedur operasi standard masih ada dan harus dipatuhi demi keselamatan dan kesihatan masing-masing. Ingat, bukan sahaja SOP tetapi juga peraturan jalan raya. Tina Rama, Berita RTM.